Walaupun Jepun ada masalah, dia kata no. Semuanya bagus. Japan number one. Tapi masalahnya orang Malaysia ni dia kutuk Malaysia. So okay, Man. Okay, apa dia? Aku ada benda nak cerita kat kau ni. Itulah aku pergi Angkor, tengah shop barang kat Angkor tu. Aku macam ada terdengar satu benda tau. Orang tu pun dia cari barang juga. Lepas tu dia kata, aduh, barang-barang dekat sini tak apa-apa nak cun lah. Dia cakap dengan kawan dia lah, aku nak bawa korang pergi Jepun lah. Tapi respon kawan dia tu buat aku rasa macam terkedu sikit lah. Kawan dia kata, tolong lah bawa aku pergi Jepun. Aku tak suka siap Malaysia. Lepas tu aku macam, kau budak ni kenapa lah siap. Lepas tu aku pun teringat budak-budak muda kan. Zaman-zaman muda kita pun kita ada jenis macam tu kan. Rasa macam tak ada peluang kat Malaysia. Aku rasa kita nak pergi tempat lain lah. So tiba-tiba naik satu artikel yang di mana seorang rakyat Malaysia yang telah diganggu oleh rakyat Jepun, gangguan xenofobia di sana. So dia pun macam kecewa lah pasal Jepun ni macam negara kegemaran dia. Aku rasa biasalah kot kalau orang suka negara Jepun. Tapi pelik je, selalunya Jepun ni dia sangat berbudi bahasa, sopan santun, sangat berdisiplin. Jadi bila dia orang react macam tu, mesti kau tu yang problem. Okay, dia macam ni. Dekat Jepun sekarang dia ada satu movement, satu gerakan yang tidak menyukai warga asing. Pasal kerajaan Jepun dia orang ada buat keputusan untuk mengimport pekerja asing seperti dari Asia Selatan dan juga Afrika kerana kekurangan tenaga kerja. Jadi benda tu membuatkan rakyat Jepun dia terasa tak selamat. Bila dia nak import tu ramai tau. So jadilah ada gerakan-gerakan yang tak suka warga asing macam ni pasal dia orang risau dia orang punya kedudukan. Okay, aku pun ada tengok video kan. Yang aku nampak sebahagian daripada yang datang tu memang mencetuskan masalah sebab dia bawa budaya negara dia dekat Jepun. So memang tak kena lah. Yalah, bawa budaya kalau yang elok tak ada masalah lah. Ni yang tak elok pun kau bawa sekali kan. Okay, sekarang kita berbalik kepada kawan kita ni. Dia pun cerita lah masalah dia macam, apa ni, tak elok lah orang Jepun ni. Sekali story kena korek lah. Rupanya member ni dia kalau jenis yang terlalu suka Jepun ni orang panggil apa? Japanophile kot. Dia bukan apa wibu ke otaku. Orang panggil apa? Japanophile. Dia macam everything Japan is good lah kan. Benda lain semua tak best. Walaupun Jepun terkenal dengan walaupun Jepun terkenal dengan apa? Walaupun Jepun ada masalah, dia kata no. Semuanya bagus. Japan number one. Tapi masalahnya orang Malaysia ni dia kutuk Malaysia. So orang pun pantang aku. So orang pun dia menggali balik dia orang punya post-post. Dia ni pun apa sebenarnya dia seorang personality media sosial. So dia ada banyak bagi post dekat media sosial lah. So orang gali balik. So member ni dia tak suka Malaysia. Dia kata lah Malaysia ni macam-macam masalah lah. Jepun bagus lah kan. Dan waktu dia nak pergi tinggalkan Malaysia tu, memang dia cakap Malaysia ni tak bagus lah. Dia memang carut lah kan. Dan dia juga mengaku yang dia bekas rakyat Malaysia. Dia buang lah dia punya warga negara tu. Tapi ni dia punya counter dia. Ada story lain. Sebenarnya dia tak buang kenegaraan dia, warga negara dia. Dia pergi ke Jepun atas visa untuk bekerja. Dia bukan rakyat Jepun. Senang ke nak jadi dapat pasport Jepun tu? Kau dah lah orang Malaysia sejati lah. Kau tak ada apa hubungan dengan Jepun pun, melainkan minat kau saja. Okey, dia ada satu video. Sebenarnya video dah lama tau. Jadi kejadian ni baru tapi orang gali balik. Okey, kita tunjuk satu video. Muka dia pun aku rasa macam nak bagi penampar. Excuse me, how much do you pay for rent in Japan? Oh, I recently bought a house here, so I don't rent. Could I have a tour of your house? Sure, let's go. It's just right over here. Where are you from? Malaysia. And what made you want to buy a house in Japan? Because I love Japan more than anything, more than Malaysia. Ayat dia. Kau nak belah, kau belah je. Tak payah kutuk.
So memang dia puji Jepun kau-kau, lepas tu dia akan sentiasa merendahkan Malaysia lah ayat dia. Lepas tu kalau tengok dia punya media sosial pun lebih kurang lah. Kau nak belah-belah je. Betul lah. Lepas tu dia pun ada macam-macam masalah lah. So bila dah gali tu, kita pun dah tak rasa kesian lah. Macam kau rasakan balik, kau tak suka Malaysia, kau pergi ke Jepun, lepas tu kau ingat orang Jepun akan suka kau. Sekali orang Jepun pun tak suka kau. So orang macam mana? Kau perangai macam ni, kau pergi mana-mana pun kau benci. Orang benci. Tak, dia orang ni tak sedar kadang-kadang kan. Bukan semua bangsa senang menerima bangsa lain untuk datang ke tempat dia. Istimewanya Malaysia ni, nampak kita punya toleransi, bertimbang rasa tu tinggi kan. Aku rasa sukarlah kau nak dapat kat tempat lain ataupun negara lain. Dia tak tahu ke Ipoh tu antara kota yang nombor 3 kalau tak salah aku kan. Nombor 3 yang terbaik untuk didiami. Yang kau pergi Jepun buat apa? Jauh-jauh. Tapi itulah macam pepatah lama kan. Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri. Lebih baik negeri sendiri. Betul tu.